Pek saudara, ini pula di Pahang Terengganu FC. TFC membawa bekalan selesa selepas membenam Seri Pahang FC 5-1 pada aksi di Stadium Darul Makmur. Pemain kelahiran Liberia, Kepah Sherman menjadi wira selepas meledak hat-trick pada perlawanan berkenaan. Piala Malaysia, pertembungan di antara Seri Pahang dengan pasukan pelawat terlebih dahulu membuka jaringan seawal minit pertama menerusi pemain import Kepah Sherman. Gol berkenaan berpunca daripada kelekaan pemain pertahanan yang dimanfaatkan oleh Sherman. Terengganu terus menambah jaringan selang 2 minit kemudian hasil rembatan deras Nick Sharif Hasefi. Tuan rumah berjaya merapatkan jurang gol di penghujung babak hasil penyudah Steven Rodriguez. Bersambung babak kedua, TFC tidak menunggu lama untuk menambah koleksi gol hasil Faisal Halim pada minit ke-49. Selain Sherman melengkapkan hat-trick pada minit ke-52 dan 90, menutup hari gemilang buat TFC. Selepas ini, misi sukar buat Seri Pahang pada perlawanan timbal balik pada 1 November di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin.